Pensyarah Puan Hajah Nurani binti Muhammad Nur. Silakan. Lepas ini nama lagi pun. Pensyarah Puan Rohana binti Hamzah. Anugerah pelajar kontrol Chun. Haa, dia Chun tapi sama lah tadi macam Tuan Sudin. Dia suka sorokkan orang. Baik, ianya disandang oleh saudari Katija. Pelajar lelaki Melayu terakhir disandang oleh kita pilih sebab dia ada ciri-ciri kemalayuan. Dia baik tau. Memang kalau orang tak suruh tolong, orang tak suruh tolong, memang dia akan tolong. Orang tak suruh tolong pun dia sibuk nak tolong. Ini dia. Bagi anugerah pelajar lelaki Melayu terakhir disandang oleh saudara terakhir bagi kategori anugerah pelajar wanita Melayu terakhir. Pelajar ni dia kemudian dia pemandu tu memang pemandu lah. Dia suka juga sorok belakang orang. Tapi tapi memang apa orang kata, kalau nak kata wanita Melayu terakhir memang ada ciri-ciri gitu kat dia lah. Okey, baik, anugerah ini disandang oleh Sawana. Okey, saudari Mazurina binti Sa'ad. Ni wanita Melayu dari kita, dia tegar tu. Baik, majlis dengan sekarang maknanya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Rashid di atas kesediaan beliau untuk menyampaikan terima. Untuk sambutan hadiah nombor satu hingga nombor Gan Chon Kui. Tak lalu lah ada rezeki. Okay, jumpa kepadanya tolong beri Gan kepada Gan. Saudari Khadijah.
Tahniah ya kepada geng kita yang paling besar, Lim Kum Sia. Okey, saya minta kepada pengurusi kita Hadi Cabut. Nama sikit. Jangan itu. Okey, seterusnya yang ke 7. Ini lampu tidur ya. Siapa nak lampu tidur angkat kaki? Baru lah. Okey, yang saya jemput Abdul Hadi.